Salam saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Pada hari ini saya ingin berkongsi firman Tuhan dan juga saya berkongsi tentang buku yang telah saya terbitkan. Dan buku ini berkaitan dengan isu tanah orang asli yang sekarang ini masih lagi kita mendengar kabar-kabar dan juga apa yang berlaku pada komuniti orang asli. Jadi buku ini bagaimana perjalanannya saya menerbitkan ada berkaitan rapat dengan Tuhan Yesus. Jadi saya berkongsi kesaksian saya hari ini. Jadi sebelum saya teruskan dalam firman Tuhan, mari kita berdoa terlebih dahulu. Ya Tuhan Yesus, terima kasih Bapa kami di surga. Kami bersyukur dalam segala perkara para kudus-Mu sentiasa membimbing, memberi kekuatan, memberi dorongan dalam kehidupan kami ya Tuhan. Dan saat ini ya Tuhan, kami ingin belajar, ingin memahami, mengerti firman-Mu ya Tuhan, dan ingin berkongsi setiap mujizat-mujizat yang telah Engkau berikan kepada kami. Biar kami sentiasa lebih kuat hati kami, demikian kami untuk berpegang teguh dalam hadirat Tuhan Yesus. Dalam nama Yesus kami berdoa, puji Tuhan, haleluya, amin. Amin. Jadi pada hari ini saya ingin berkongsi tentang buku saya dan juga firman Tuhan. Jadi sebelum saya teruskan, saya akan memberitahu dalam perjalanan buku ini saya mendapat sesuatu renungan dari Tuhan bahawa keberanian dalam pengharapan. Jadi saya akan ambil dalam kitab Keluaran bab 3 ayat 1 hingga 17. Pada masa itu Musa mengembala kawanan domba dan kambing Yethro mertuanya, imam di negeri Midian. Ketika Musa sedang mengiring kenakan itu ke seberang padang gurun, dia tiba di gunung Sinai, gunung yang suci. Di sana malaikat Tuhan menampakkan diri kepada Musa dalam api yang menyala. Di tengah semak Musa nampak semak itu menyala, tetapi tidak terbakar. Aneh pikirannya. Mengapa semak itu tidak terbakar? Baiklah aku melihat dari dekat. Bila Tuhan nampak Musa menghampirinya, Tuhan memanggil dia dari tengah semak itu. Musa menjawab, "Ya, aku di sini." Allah berfirman, "Jangan datang dekat-dekat. Tanggalkan kasutmu kerana engkau sedang berdiri di tanah yang suci. Akulah Allah yang disembah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak dan Yakub." Oleh itu Musa menutup mukanya kerana dia takut memandang Allah. Kemudian Tuhan berfirman, "Aku telah melihat betapa kejamnya umatku di Mesir. Aku telah mendengar seruan mereka mohon dibebaskan daripada pengarah-pengarah abdi. Sesungguhnya aku tahu akan segala penderitaan mereka. Oleh itu aku turun untuk membebaskan mereka daripada orang Mesir dan membawa mereka keluar dari negeri itu ke suatu negeri yang luas, kaya dan subur. Pada masa ini negeri itu didiami oleh orang Kanaan, Het, Amori, Feris, Hewi dan Yebusi. Sesungguhnya aku telah mendengar seruan umatku dan melihat bagaimana orang Mesir menindas mereka. Sekarang aku mengutus engkau untuk menghadap Raja Mesir supaya engkau dapat memimpin umatku keluar dari negeri itu, raja itu." Tetapi Musa berkata kepada Allah, "Siapakah aku ini? Aku tidak sanggup menghadap raja dan membawa orang Israel keluar dari Mesir." Allah berfirman, "Aku akan menyertai engkau apabila engkau telah membawa orang Israel keluar dari Mesir. Kamu akan beribadat kepadaku di gunung ini. Itulah buktinya bahawa aku telah mengutus engkau." Tapi Musa berkata, "Jika aku menemui orang Israel dan berkata kepada mereka, Allah nenek moyang kamu telah mengutus saya kepada kamu, mereka akan bertanya, siapakah namanya? Apakah harus aku katakan kepada mereka?" Allah berfirman kepada Musa, "Aku adalah aku. Inilah yang mesti engkau katakan kepada mereka. Dia yang menyebut dirinya, aku sudah mengutus saya kepada kamu. Beritahulah umat Israel bahawa aku Tuhan Allah nenek moyang mereka, Allah Abraham, Ishak dan Yakub, telah mengutus engkau kepada mereka. Itulah namaku untuk selama-lamanya. Itulah nama panggilanku yang harus digunakan oleh semua keturunan yang akan datang. Pergilah dan himpunkanlah para pemimpin Israel dan beritahulah mereka bahawa aku Tuhan Allah nenek moyang mereka, Allah Abraham, Ishak dan Yakub, telah
menampakkan diri kepadaku. Beritahulah mereka bahawa aku telah datang kepada mereka dan telah melihat apa yang dilakukan orang Mesir terhadap mereka. Aku telah mengambil keputusan untuk membawa mereka keluar dari Mesir, tempat mereka ditindas, dan membawa mereka ke suatu tanah yang kaya dan subur, iaitu negeri orang Kanaan, Het, Amori, Perisi, dan Hewi, dan Yebusi. Amin. Jadi saudara, kita sebelum ini ada bab yang ketiga, tapi jikalau kita membaca bab yang sebelumnya, bab yang pertama dan yang kedua, peristiwa di mana orang Israel dianiaya oleh orang Mesir di negeri Mesir. Jadi di sini kalau kita lihat peristiwa-peristiwa yang bagi orang Mesir itu adalah peristiwa yang sangat menyakitkan, sangat kesedihan, sangat pedih bagi mereka. Jadi bagaimanakah orang Israel di saat ini mereka mendapat kebebasan, dan bagaimanakah mereka mendapat pengharapan? Jadi kita akan lihat ada 3 perkara. Pertama adalah percaya menimbulkan keberanian. Yang kedua, keberanian menimbulkan harapan. 3, harapan bermula dari diri. Jadi kita lihat yang pertama, percaya menimbulkan keberanian. Okey, kita akan baca dalam ayat yang 12. Allah berfirman, aku akan menyertai engkau bila engkau telah membawa orang Israel keluar dari Mesir. Kamu akan beribadat kepadaku di gunung ini. Itulah buktinya bahawa aku telah mengutus engkau. Jadi di sini kita lihat peristiwa di mana orang Mesir ditindas dan dianiayai, tidak dapat keadilan. Kita tahu apa maksud itu, maksud itu hamba. Memang perkataan hamba ini sangat mudah kita sebut ataupun sangat senang, tapi kepada orang yang menjadi hamba itu sangat sukar, sangat pedih bagi dia. Jadi mereka memerlukan satu kepercayaan dan keberanian dan juga pengharapan dalam kehidupan mereka, agar mereka dapat bebas dan merdeka dalam kehidupan mereka. Jadi di sini kalau kita lihat Tuhan dengan Musa sedang berdialog, bercakap-cakap, bukanlah bercakap sembarangan, tapi Tuhan memanggil Musa untuk meminta Musa membebaskan orang-orang Israel, umat-umatnya. Jadi Tuhan berkata, dia meletakkan kepercayaan kepada Musa. Dia mengatakan, aku menyertai engkau apabila engkau telah membawa orang Israel keluar dari Mesir. Kamu akan beribadat kepadaku di gunung ini. Jadi Tuhan sebenarnya bila dia merancang sesuatu, dia tidak mengatakan buat ini saja. Tak ada dengan detail, dengan teliti kita harus buat bagaimana langkah-langkahnya. Tapi Tuhan dengan langkah-langkahnya memberi kepada Musa bukan saja langkah-langkah, tetapi kepada segi kepercayaan, segi keberanian kepada Musa, keyakinan agar dapat harapan itu. Kerana Tuhan telah memberi harapan itu di depan mereka. Jadi kalau kita lihat dalam cerita ini, Musa memberi banyak dalih, memberi banyak betul alasan daripada segi kepintaran dia, keyakinan orang, siapa Tuhan semua. Jadi sehingga terakhir sekali Musa mengatakan, janganlah guna saya. Jadi ternyata Musa di sini ketakutan bermula daripada dia tidak percaya, dan bermula daripada dia banyak memberi alasan, maka timbullah buah ketakutan. Dan kita lihat ayat bab yang ke depan, bab 10, bab yang keempat ayat yang 10. Tapi Musa berkata kepada Tuhan, ya Tuhan, jangan suruh aku bukan orang yang pandai berkata-kata, baik dahulu maupun sekarang, maupun engkau sudah berfirman kepadaku, aku tidak pandai berucap, aku lambat bercakap dan tidak fasih. Jadi sebenarnya di sini kalau kita baca ayat ini, Musa itu bukanlah tidak tahu berbicara sebenarnya. Sebenarnya dia tahu, tetapi dia terlalu memberi banyak alasan sehingga dia merasa tidak ada keyakinan untuk bercakap. Itulah di antara karakter-karakter dan buah-buah ketakutan. Jadi Tuhan memberikan juga kepercayaan kepada dia. Dia akan memberi seseorang untuk menolongnya. Dan
Sehingga banyak mukjizat yang Tuhan buktikan kepada Musa agar dia dapat percaya bahawa dia akan boleh dan berani membebaskan orang Israel. Dan kita akan lihat dalam Yosua bab 1 ayat 9, ingatlah perintahku kepadamu supaya engkau yakin dan berani. Jangan takut ataupun tawar hati, kerana aku Tuhan Allahmu menyertai engkau di mana saja engkau pergi. Jadi di dalam kitab lain juga Tuhan telah mengatakan, telah ku perintahkan yakin dan berani. Jadi Tuhan telah meletakkan satu perintah kepada kita, yakin dan juga berani, agar kita dapat kebebasan itu, kita dapat pengharapan itu. Dan kita lihat juga dalam Markus bab 5 ayat 36, Yesus tidak mempedulikan apa yang dikatakan oleh mereka, tetapi dia berkata kepada Yairus, jangan takut, percayalah kepadaku. Yang ini dan perayaan baru, Yesus sendiri mengatakan, janganlah takut, percaya sajalah kepadaku. Kerana kita manusia seperti Musa, kita menghadapi menghadapi di depan kita perkara yang besar dan sangat kita boleh tidak yang jangka apa akan terjadi. Kemungkinan kita akan mati, kita rasa ketakutan, kita merasa tidak yakin. Tapi Tuhan Yesus sendiri yang mengatakan, jangan takut, percayalah kepadaku. Hanya dua perkataan ini, jangan takut, percayalah kepadaku. Kita harus terus melangkah dengan jangan takut, percaya saja pada saya, kata Tuhan Yesus. Jadi kita mengharapkan satu pengharapan, kita harus melangkah dengan satu langkah, percaya dahulu kepada Tuhan Yesus, dan juga jangan kita takut. Jadi bermula daripada kita percaya, barulah kita tidak takut apa tindakan dan langkah kita. Dan kita lihat, dan yang kedua, keberanian menimbulkan harapan. Kita baca ayat 8, oleh itu aku turun untuk membebaskan mereka daripada orang Mesir dan membawa mereka keluar dari negeri itu ke suatu negeri yang luas, kaya dan subur. Pada masa ini negeri itu didiami oleh orang Kanaan, Het, Mori dan Farisi, Hivi dan Yebusi. Jadi kalau kita lihat di sini, bila seperti saya cakapkan tadi di bahagian pertama, Tuhan telah letak, bila Tuhan memberikan satu tugas, dia sudah letak dia punya harapan, kepercayaan, mujizat, semua diletak di situ. Cuma sekarang sebagai seorang Musa, dia harus mengambil dengan berani untuk melakukan saja. Kerana Tuhan telah berjanji dia akan turun, bukan saja Musa seorang, tetapi dia sendiri akan turun membebaskan mereka daripada orang Mesir. Jadi hanya secara manusia sebagai seorang Musa, dia harus dengan berani pergi secara tubuh berjumpa dengan Firaun, dan Tuhan menyertai, turun di situ di hadapan raja itu. Kerana Tuhan akan membebaskan orang Israel dan umatnya untuk membawa mereka ke tempat yang lebih selamat dan lebih melimpah dengan kemewahan. Kerana di saat orang Israel dia jadi hamba, apa yang menjadi hak mereka sudah diambil oleh Raja Firaun. Jadi di sini Tuhan kembalikan balik apa yang harapan mereka telah diambil oleh orang Mesir. Jadi di sini Tuhan meletakkan kepercayaan kepada Musa agar Musa jadi berani, dan bila Musa berani, maka kita mendapat harapan itu. Kerana harapan itu sudah ada di depan mereka. Kerana harapan itu sudah Tuhan letak di depan mereka. Jadi orang Israel dengan dibelenggu ketakutan, maka harapan sudah hilang. Jadi kita telah lihat dalam cerita ini di mana orang Israel ditindas dengan tidak keadilan sebagai seorang hamba. Jadi mereka setiap hari, setiap saat ditekan dan tidak diberi kebebasan, sehingga mereka merasa tidak ada harapan lagi. Ya, seperti kita manusia juga,
di saat ini, di saat kita menghadapi atau belenggu kesusahan, kadang-kadang kita merasai, kalau tanpa Tuhan, kita merasai bahawa hidup ini pun tidak berguna lagi. Hidup ini kita merasakan tidak ada harapan lagi. Maka harapan tu kita merasa hilang. Jadi kebanyakan orang yang tidak melihat firman Tuhan dan tidak berpegang kepada Tuhan, mereka akan mengambil jalan yang pintas, iaitu mereka akan mengakhiri kehidupan mereka dengan cara mereka sendiri. Tapi Tuhan, kalau kita berpegang kepada Tuhan, Tuhan tidak memberi cara begitu ataupun cadangan begitu. Tapi Tuhan memberi langkah-langkah, seperti memberi perintah kepada Musa, langkah-langkah dan cara-cara untuk kita mengatasi perkara itu. Kerana Tuhan sentiasa memberi dan mengajar perkara yang benar dan ingin melepaskan kita daripada belenggu dan kesusahan. Jadi kita lihat juga dalam Alkitab lain, dalam Mazmur bab 3 ayat 18, Tuhan memerhati mereka yang mentaatinya. Jadi Tuhan memperhatikan kepada kita, mereka yang mengharap kasih-Nya. Jadi Tuhan melihat kita, jikalau kita melihat pada Dia, kita memperhatikan Dia, memperhatikan kasih Dia, berpegang pada Dia, maka mata Tuhan tertuju kepada orang itu. Dan juga dalam Ulangan bab 31 ayat 6, kamu harus yakin dan berani, jangan takut akan bangsa-bangsa itu, Tuhan Allah kamu akan menyertai kamu, Dia tidak sekali-kali akan mengecewakan kamu ataupun meninggalkan kamu. Jadi Tuhan di sini juga dalam Ulangan meyakinkan orang Israel lagi, jangan takut, Tuhan Allah kamu menyertai kamu, Dia tidak sekali-kali tinggal akan mengecewakan kamu. Jadi Tuhan dalam peristiwa cerita Musa ini, Tuhan bila dia sudah memberi perintah dan sudah meletakkan tanggungjawab itu pada kita, Dia tidak akan melepaskan sebegitu saja. Sebab di akhir masalah itu akan selesai dan kita tidak merasa kecewa. Dan juga dalam keadaan ini kita boleh melihat setengah orang bila dia berpegang pada Tuhan, tetapi di saatnya akan terjadi dan akhir dalam peristiwa musim kehidupan dia merasa kecewa pada Tuhan. Sebab kadang-kadang cara dia melangkah, cara dia bertindak itu dengan kesalahan dia sendiri, maka dia kecewa, bukan kecewa diri sendiri saja, tapi kepada Tuhan. Jadi kita harus dengan teliti melihat apa ucapan Tuhan, apa yang Tuhan merancang untuk kita melangkah. Jadi kita harus berhati-hati dalam apa yang kita hadapi. Seperti Musa, kita lihat di sini, dia banyak memberi alasan-alasan untuk menghindari. Jadi sebenarnya kalau silap langkah Musa ini pun, dia akan kecewa pada Tuhan. Jadi pun akhirnya pun dalam cerita Musa ini, dia kecewa pada diri dia sendiri. Dan kita lihat dalam Amsal bab 3 ayat 18, supaya masa depan kamu terjamin dan harapan kamu tidak hilang. Jadi agar harapan kita, masa depan kita terjamin dan juga kamu tidak akan hilang. Harapan itu tak akan hilang kalau kita dengan melangkah dengan betul, bergerak dengan betul dalam firman Tuhan. Dan kita lihat dalam bahagian yang ketiga, harapan bermula dari diri. Yang kita baca bab 10 ayat 10, sekarang aku mengutus engkau untuk menghadap Raja Mesir, supaya engkau dapat memimpin umatku keluar dari negeri raja itu. Jadi dalam bahagian ini saya berkongsi tentang bagaimana perjalanan saya membuat buku. Buku ini adalah Biar Peta Dia Bersuara. Jadi buku ini kami terbitkan pada tahun 2020, dan saya juga bekerjasama dengan setengah pihak dari NGO, Malaysian Care, dan juga Syarikat Buku Penerbitan, dan juga UNDEF. Jadi ini daripada PMB Bangsa Bersatu. Jadi dalam perjalanan buku ini bermula daripada isu tanah lah. Jadi
buku ini juga berkaitan dengan isu tanah. Jadi ini peristiwa ini bukanlah baru. Cerita ini bukanlah baru kalau kita katakan tentang isu tanah. Jadi isu tanah ini bermula selepas merdeka sebenarnya, kalau ikut renungan dan kajian peribadi saya. Kerana bila sudah kerajaan mengambil negara ini dan memerintah, dia sudah mulai membuat perancangan dan mendapatkan wang yang banyak untuk membangunkan negara dengan cara dia membeli tanah dan membuka banyak projek untuk membangunkan. Jadi dari situ sebenarnya sudah mulai, kalau kita renungkan, dan saya ringkaskan pada tahun 2000. Peristiwa itu mengingatkan saya kepada nenek saya. Dia sangat menangis, meminta mohon dan belas kasihan kepada pejabat awam, pekerja-pejabat awam, kerana mereka telah menjual tanah kami. Dan dari saat itu kami tidak tahu bagaimana harus kami lakukan, sebab bukan seperti sekarang kita lihat teknologi dan juga dari segi pengetahuan, pengertian itu sudah terbuka luas kepada kita semua. Jadi kita boleh lihat bahawa peluang itu untuk kita menang ada. Di masa dulu banyak tertutup, banyak terhalang. Jadi kita teruskan dari situ. Bermula daripada kesaksian saya peribadi, pada tahun 2017 saya bekerja di KL, dan juga Tuhan telah memberikan satu pertanda dan juga mujizat kepada saya. Saya berjumpa dengan Tuhan pada saat itu dalam mimpi saya. Di situ Tuhan berkata pulang. Jadi saya rasa, saya dengar, bila saya mendengar perkataan pulang ini, saya rasa takut. Saya gemetar hati saya, kerana saya mendengar pulang maksudnya bagi pendapat saya dia nak bawa saya ke surga lah, begitu. Tapi ternyata bukanlah itu tujuan Tuhan. Tuhan mahu saya pulang untuk ada rancangan dia yang tersendiri bagi saya. Jadi start dari situ saya pulang ke kampung. Saya pun bergaul kampung, dan kami saya melihat keadaan kampung sebenarnya kacau bilau dengan isu-isu tanah. Di semasa itu kami mencari cara jawapan bagaimana untuk selesaikan. Dan ini kesaksian bapa saya, dia berpuasa selama seminggu untuk mencari cara, mencari jawapan. Kerana bagi kami rasa tidak harapan, tidak dapat melawan dengan cara manusia, akal manusia, dengan kebijaksanaan, kepintaran manusia. Jadi hanya Tuhan Yesus saja yang dapat menolong kami. Jadi ayah saya berpuasa dan berdoa. Jadi selama seminggu dia telah mendapat jawapan dari Tuhan. Kami telah mencari cara berjumpa dengan setengah pihak seperti NGO untuk menolong kami tahu lebih dalam lagi bagaimana untuk selesaikan masalah ini. Jadi di sini Tuhan membuka jalan dia, membuka ruang untuk lebih kami tahu, lebih kami mengerti tentang perkara ini semua. Jadi dari situ kami juga cari cara untuk dapatkan maklumat daripada pejabat tanah. Kerana berpunca daripada pejabat tanah. Kerana setengah company ataupun setengah syarikat datang ke pejabat tanah dan membeli tanah itu. Dia membeli tanah itu tidak melihat siapakah di dalam kawasan itu. Dia terus beli saja. Dia letak wang, dia ambil tanah itu. Jadi perkara ini membuatkan kami tidak puas hati, kerana dengan cara yang tidak adil kepada kehidupan kami. Jadi di sini kami juga mencari cara membuatkan sejarah, mengumpul segala data-data untuk membuktikan kami tinggal di sana dengan sebelum orang itu beli, sebelum ada geran orang itu. Jadi kami harus pergi ke mahkamah dan membuat lawan di mahkamah. Jadi di sini kami juga cari cara. Sebenarnya di orang-orang di kampung, bukan semua yang mereka dengan yakin dan percaya bahawa boleh kita menang. Jadi kami dan juga saya dan juga ayah saya dan pihak-pihak NGO, kami cari cara untuk meyakinkan mereka
dan juga mencari cara untuk memberikan semangat kepada mereka agar mereka dapat melawan di mahkamah. Jadi dengan cara ini kami menerbitkan buku ini agar orang dalam komuniti kami dapat dengan yakin, dengan merasa wah, ini harus kita lawan, harus kita mempertahankan sebab banyak tempat dan banyak keadaan kami. Kami cuba memberikan suara kami melalui buku ini. Selain kami bersuara di mahkamah, kami juga ingin meluahkan rasa hati kami daripada buku ini. Ingin memberikan rasa untuk mempertahankan dalam keadaan kami. Jadi kami terbitkan buku ini. Jadi sebelum saya terbit buku ini, kami ada menerbitkan buku yang pertama yang berjudul Nenek dengan Leluat. Jadi buku itu telah disain oleh anak Sultan Selangor. Jadi kami merasa lebih lagi yakinan untuk melangkah buku yang kedua ini. Jadi kami telah terbitkan buku ini dan bertujuan untuk mendorong kepada komuniti kami dan di luar komuniti kami agar mereka dapat melihat dalam sejarah dalam tahun ini bahawa peristiwa ini harus disimpan sebagai satu peringatan kepada kita semua. Jadi dalam cerita ini Tuhan telah meletakkan satu tanggungjawab, bukan saya seorang sahaja, tapi kepada kita sebagai anak Tuhan. Dia telah letak tanggungjawab tu kepada kita dan telah letak harapan tu kepada kita. Tak kisahlah apa sahaja yang kita ada pada kehidupan kita, seperti Musa. Kalau kita lihat, kata Tuhan, apa di tangan kamu? Kata Musa, tongkat. Jadi Tuhan lihat kita semua ada kebolehan, kemahiran dalam kehidupan kita, di tangan kita. Jadi gunakanlah apa yang ada dalam tangan kita, di atas tangan kita, untuk melakukan perintah Tuhan, melakukan kehendak Tuhan. Dari sini saya belajar, sebenarnya dari firman Tuhan ini juga saya belajar bahawa harapan itu sudah ada, tapi kita harus melangkah dengan berani. Dengan satu bentuk simbol seperti Musa, satu tongkat yang boleh memimpin orang Israel keluar daripada Mesir. Seperti juga kita sekarang ini bermacam kemahiran, bermacam kebolehan dalam komuniti orang asli dan di luar komuniti. Jangan kita melihat kekurangan kita. Sebenarnya kita manusia dicipta dengan penuh dengan kebolehan sebenarnya Tuhan memberikan. Tapi kita kerana takut, kita tidak yakin, tidak percaya, maka kita tidak tahu bagaimana menggunakan kebolehan-kebolehan kita. Seperti Musa, sebenarnya bukan alasan bagi Musa untuk bercakap di depan Firaun, tetapi kerana dia takut, kerana dia tidak yakin, tidak percaya, maka dia mengatakan, saya tidak tahu berbicara. Jadi di sini kita lihat, dan saya pribadi, saya mendorong kita semua dalam komuniti saya, jadikan satu contoh seperti Musa ini agar kita dapat melangkah lagi, terlebih utama kepada komuniti saya, agar kita dengan berani, dengan yakin bersuara dan menonjolkan kita punya budaya dan kehidupan kita. Kerana di Malaysia ini, kalau kita lihat, kebanyakan bangsa orang asli tidak jelas mereka lihat, tidak tepat. Jadi kita harus memberikan kepercayaan terutama kepada Tuhan, agar kita jangan memperjauhkan diri, melarikan dan takut untuk menonjolkan diri. Dan juga beranikan juga diri kita untuk menjadi satu, agar kita membangun, mendirikan. Pepatah kita mengatakan, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Jadi kita harus bersatu, agar satu perkara kita akan kekal dan kuat. Dan itulah kesaksian buku ini, dan saya ingin berkongsikan bukan saja kepada komuniti, kepada kita manusia, tetapi kepada alam semula jadi, kepada ciptaan Tuhan. Tuhan bukan saja memberi saya pesan ini untuk kepentingan saya, komuniti saya saja, tapi kepada seluruh rakyat Malaysia sebenarnya kepentingan. Kalau kita lihat sekarang, keadaan kita di Malaysia bagaimana? Penuh dengan banjir, tanah runtuh, kerana ini berpunca daripada kita tidak memelihara dan menjaga hutan kita. Dan akhir sekali, dalam kesimpulan, sekecil mana hidup ini, kita memerlukan harapan yang besar untuk terus hidup. Dalam
dalam Perjanjian Baru, kematian Yesus dilihat sebagai harta tertinggi untuk menebus manusia dari dosa mereka. Jadi dalam Roma, semua orang sudah berdosa dan jauh daripada Allah yang menyelamatkan mereka. Tapi oleh rahmat Allah yang dikurniakan dengan percuma, hubungan manusia dengan Allah menjadi baik semula oleh Yesus Kristus yang membebaskan mereka. Dalam Galatia bab 13, tetapi Kristus telah membebaskan kita daripada kutukan yang didatangkan oleh Taurat. Dia melakukan hal ini dengan membiarkan dirinya terkutuk kerana kita. Di dalam Alkitab tertulis, terkutuklah orang yang mati gantung pada pokok. Jadi harapan kita tertinggi di saat ini adalah hanya Tuhan Yesus. Dan Dia telah menggantikan posisi kita sebagai seorang pendosa. Jadi kita berpegang pada Tuhan Yesus, segala daripada kutukan itu kita menjadi lebih kuat dan berani untuk mengharungi kehidupan kita. Jadi itu sahaja firman Tuhan saya ingin kongsikan. Saya harap firman Tuhan ini mendorong dalam komuniti saya dan juga luar komuniti saya, agar juga buku-buku ini memberikan dorongan dan juga cara-cara untuk kembalikan hak-hak dan juga adat dan budaya orang asli. Jadi itu sahaja firman Tuhan. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami di surga, terima kasih kami ucapkan Tuhan sentiasa memberkati kehidupan kami. Dan saat ini untuk firman Tuhan, dalam Yesus kami berdoa. Amin.